علما نافعا وارزقنا فهما طيبا وارزقنا رزقا حلالا وارزقنا عملا متقبلا يا أرحم الراحمين لا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله Tama-tama sekali mailah sama-sama kita mengucapkan syukur banyak-banyak kehadiran atas limpah kurnia rahmat berkat dan keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala dapat sama-sama kita hadir ke masjid pada malam ini bagi kita melaksanakan salat fardu maghrib secara berjemaah dan di ruangan waktu yang ada kita duduk pula sementara di antara maghrib dan isyak sementara menunggu waktu isyak kita beriktikaf niat yang iktikaf dalam masjid mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan pahala kepada kita selama keberadaan kita dalam masjid dan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan bagi kita dosa-dosa kita yang banyak dalam satu hadis Muslim dibuatkan oleh Imam Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa al-ghina an kathratil 'arad walakinnal ghina ghina nafs Bukanlah kekayaan itu orang yang ada banyak pitih tetapi kekayaan itu sebenarnya orang yang kaya nafs jiwa dia kaya makna jiwa dia kaya adalah dia dapat mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap daripada mah ataupun keadaan yang berlaku. Kalau ada harta dia qanaah dengan harta dia. Dia rasa cukup dengan harta yang Allah Taala beri kepada dia. Kalau ada ujian dia sabar di atas ujian dia. Kalau ada rezeki dia bersyukur di atas rezeki dia. Jika ada kesalahan orang lain kepada dia dia maafkan. Kalau ada dia buat salah dengan orang dia meminta maaf. Ini orang yang kaya jiwa. Kaya jiwa dia. Susah nak cari orang yang lagu ni. Haa, kerana itulah Nabi SAW kata, orang yang kaya sebenarnya, bukanlah kaya dari segi harta sahaja, tapi kaya dari segi jiwa. Ha, jiwa yang kaya, supaya kita tak adilah. Dia sentiasa redha dengan apa sahaja yang Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan untuk dia. Baik. Insyaallah ya ya ibu-ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita sambung perbincangan kita dalam kitab anak kunci syurga masih lagi membincangkan berkaitan dengan najis yang mana najis ataupun najasah ni merupakan benda yang penting kita kena tahu kerana ia melibatkan semaya bayi kita ia melibatkan sah ataupun tidak sahnya semaya kita Apabila kita tidak boleh kenal pasti ada kehak ni najis ataupun tidak apa najis yang maafu yang dimaafkan mana najis yang tidak dimaafkan kalau kita tidak tahu bezakan, kan maka kita akan semaya dan keadaan yang jahil bimbe kalau ada najis kita kata tidak najis ataupun kita menyusahkan diri kita sendiri sebenarnya tu najis yang dimaafkan tapi kita tak tahu kita pergi tubik daripada semaya kita kita pergi basuh baju apa semua kita gini sebenarnya ia di, dimaafkan tapi ia telah menyusahkan diri kita sendiri. Jadi kita kena tahu bezakan di antara mana jenis-jenis najis. Baik. Dan anjing kerana hadis Muslim tuhur ina i ahadikum idza walagha fihi al-kalb an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turab. Kita telah bahaskan pada minggu lalu najis yang kedua yang tulis dalam kitab ni iaitu anjing. Anjing termasuk dalam najis mughalladhah. Najis yang berat. Najis dalam mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah. taala ada tiga kategori. Najis mukhaffafah, najis mutawassitah dengan najis mughalladhah. Ha ni belajar masuk dekat tajwid belajar dah ni. Tapi tulis semula tak apalah. Tak apa. Baik. Jadi kalau anjing kita setuh dia dalam masa syafi'i, kita setuh dia dalam keadaan kita basah atau dia basah atau dua-dua basah, maka kita kena basuh dengan tujuh kali salah satu daripada air tanah. Dan babi. Yang seterusnya adalah babi. Khinzir. Boleh kau sebut babi? Boleh kau. Ha, kau orang ini marah sebut babi. Nampak lagu mana? Memang itu perkataan dia. Kenapa? bukan nyapum, bukan yang apa ni kasar tidak. Tapi memang itu kata yang guna. Ataupun lebih hormat lagi kita panggil khinzir lah. Tapi tak sedap khinzir ni. Dia kena dia kena tak? Ha. Jadi dan babi kerana ia lebih jahat keluar kuai daripada anjing. Babi tidak disebut di dalam hadis ataupun di dalam al-Quran sebagai najis mughallazah. Najis yang berat. Dan hadis Nabi tak sebut khinzir. Nabi tak sebut khinzir, tapi Nabi sebut anjing ha? idza walagha fihi al apabila dijilat bejana ataupun bekah oleh anjing al-kalb ada dua al-kalb dengan al-qalb al-qalb itu adalah hati Allahumma ya muqallibal qulub muqallib al-qulub thabbit qalbi kita kena sebut dengan qaf barulah jadi hati ataupun jantung ha? Jadi kita Allahumma ya mukalib, salah Nah, mukallibal qulub. Nah, Allah yang mukallib. Ha, Al-mukallib jadi anjing. Tabit kalbi. Tetapkan anjingku. Ha, Lepas tu kita kena tengok kata-kata dalam bahasa Arab ni dia banyak lah. Nak berubah satu makna, satu huruf saja Sudah menjadi makna yang lain. Allahumma ya muqallibal qulub. Tabit kalbi. Baik. Jadi di dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut uh, Wa lahmul khinzir Dan diharamkan uh, kepada kamu Lahmul khinzir Daging khinzir Daging babi Maka para ulama' dia baca Dia baca Kalau anjing itu sudah Dikategorikan sebagai Mughallabah Dan kena basuh sebanyak tujuh kali salah satu, satu daripada air tanah maka khinzir ataupun babi ni eh, dia lebih buruk kelakuan dia daripada anjing maka lebih-lebih lagi lah kena basuh sebanyak tujuh kali dan dan satu kali daripada air tanah mana serupa walaupun tidak disebut dalam hadis dia guna qiyas ulwi ha, dia panggil qiyas ulwi Maknanya qiyah dengan benda yang lebih berat daripada tu lagi. Ha, supon dengan ha, lah. Tak. Curi dikerak tangan sebagai contoh. Ha, dikerak tangan curi. Tapi orang ni dia curi, merompok, merogoh dan membunuh. Tak. Merompok dan membunuh. Kalaulah kata tak sebut hukuman orang yang merompok dan membunuh tadi dia qiyas dengan mencuri saat ni mana merompok dan membunuh tu lebih-lebih lagi lah dikenakan hukuman yang berat kalau mencuri sudah kena perak tangan merompok dan membunuh maknanya lebih berat lagi lah dia punya hukuman lebih daripada lebih daripada mencuri lagi itulah nak no, qiyas dengan benda yang lebih berat daripada tu ha, baik dan ada perbincangan di kalangan ulama ni Allah Taala sebut dalam al-Quran Inna ma harrama alaikumul maitata wadama walahmal khinzir telah diharamkan kepada kamu harrama alaikumul maytah bangkai wadama darah walahmal khinzir dan daging khinzir sebut daging khinzir dia tak sebut khinzir jadi yang diharamkan adalah daging taring dia, gigi dia tak sebut, tulai tak sebut. Nah. No. Yang diharamkan dah dah daging. Jadi boleh tak kita guna tulai dia ni? Ha, buat wab benda lain lah. Buat buruh gigi kau kau tak ada arah. <laughs> boleh tak buat dia? Ada ulama yang membenarkan. Kerana dia kata lahmul dia tak sebut tulai ataupun dia tak sebut secara umum khinzir tu. Ha, tapi kita tak guna lah. Ada ulama kata dah daging diharamkan juzuk besar daripada tubuh dia mestilah tulai dia, gigi dia, ailio dia, mata kau yang tidak dikategorikan sebagai daging, lebih-lebih lagi diharamkan. Bila diharamkan juzuk yang besar daripada tubuh, maka juzuk yang kecil itu termasuk sekali dah. Ha, itu antara hujah-hujah ulama lah. Dan itulah yang kita guna pakai. Ha, dah, itulah yang kita guna pakai. Dan bangkai. Yang seterusnya, yang haram ataupun yang najis juga. bukan yang haram, yang najis. Tidak semua benda yang haram itu najis. Ada tidak semua benda yang haram itu na, najis. Tersebut dah mah. Bukannya najis tapi dia haram bagi orang lelaki. Sutra. Ianya haram bagi orang lelaki tapi ia tidak tidak najis. Seterusnya adalah bangkai dan bangkai yang lain daripada bangkai manusia dan ikan dan belalang kerana firman Allah Taala hurrimat 'alaikumul maitah. Diharamkan ataupun dikategorikan sebagai najis bangkai yang lain daripada bangkai manusia dan ikan dan dan belalai. Mana bangkai lain daripada ni lah. Nak bangkai uh, burung, bangkai apa nama ni uh, apa dia tu, ayam. Tak, nah, itu semua adalah najis. Tidak boleh kita makan. Ah, tak boleh kita makan. Ma dan darah kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam fagsili 'ankad dam wa salli artinya maka basuh olehmu daripada engkau akan darah dan sembahyang olehmu yang seterusnya najis juga di dalam mazhab asy-Syafi'i ialah darah darah bila dia tubik sahaja daripada tubuh kita ia sudah dikategorikan sebagai najis baik sebanyak mana najis tak apa sebanyak mana darah baru dikategorikan sebagai najis ini masuk dalam perbincangan Najis yang dimaafkan Dan najis yang tidak Tidak dimaafkan. Kita semaya Tiba-tiba ada darah Tak Ataupun jerawat dia Meletup Kudih dia Tiba-tiba tubik -tiba -tiba, darah Panas tak ada ekor Dia melecur tubuh dia Tak tubik darah Darah yang Setara mana Yang dimaafkan Adakah sikit saja dimaafkan ataupun banyak dimaafkan eh, ini, tidak dimaafkan setara mana? Eh, ha, tidak disebut dalam mana-mana hadis atau Al-Quran setara mana darah. Hanya disebut faghsili an kadamu wa Nabi suruh basuh pakaian tubuh yang ada darah dan musmayah. Maknanya menunjukkan darah ni nak najis. Cuma setara mana baru jadi najis? Ha, itu ulama berisytihad ha, ber, berijtihad. Kalau dalam kitab fiqh yang lain dikata tumpukan darah yang melebihi daripada besar kuku. Kuku kita ni tak besar kuku lebih daripada besar tumpukan darah tu lebih daripada besar kuku kita ni baru dikategorikan sebagai banyak. Kalau kurang daripada ni maka ia dikatakan sebagai sikit dan ia ma'fu ianya di, dimaafkan. Ha, kalau ulama moden, ulama kontemporari, ulama muasirah dia simbolikkan dengan duit lima sen. Ha, duit lima sen sebesar ialah sebesar sama besarlah. Ni lebih-lebih kuranglah. Jadi tompok ke darah tu kalau kurang daripada duit lima sen ataupun kuku kita tadi maka ia di dimaafkan. Ha, ne, tapi kalau kita nak sedak ataupun kita nak ikhtiar, nak berhati-hati, kita basuhlah. Nak kita basuhlah. Ya Baru ni ada orang tanya kita lepas ada kita semayan sebagai contoh. Dia ni uh, dia main futsal, dia main futsal. Jumaat kita lah. Lokumen nama dia, ada tak ada lah dia duduk kedah. Dia tanya uh, orang dia, dia, dia main puksa ni bila dia main futsal berkali dia punya kaki tu sakit kalau ke mana luka dia pakai bandage dia panggil plaster tu dia cabut untuk ambil air semaya dan dia cek molek tu no, dia cek molek-molek tiba-tiba dia semaya dan lepas pada semaya tak, berapa lama tengok ada bekas gam di kaki dia tadi. dia semaya tu no. jadi kalau gam tu memang air semaya tidak masuk dalam kulit Maka dia ambil asmi tidak sah ke lagu mana kena semayan semula ke ataupun lagu mana ha nah kalau kena kepada orang yang syadid orang yang kerah. di dalam bab hukum ni tak tak boleh main mula nah dia tak boleh lagu tu dia kena tengok keadaan. nah dia kena tengok keadaan orang dia bab itulah mufti dia panggil sahibus -samaha". samahah sahibus samahah orang yang mempunyai samahah Maknanya orang yang mempunyai toleransi, toleransi. Ada tak boleh nak keras sangat, tak boleh nak lembut sangat. Ha, tak boleh nak syadi dia. Tak boleh. Tak boleh kena main mula. Ha? Ah, ha, tak guna no, lagi tak boleh. Nah, ha, sebab tak kena ke dia. Kalau kena ke kita, kalau kena kita, kita jawab. Nah, kalau kena kita, kita jawab. Kalau sehari tak apa. Kalau kena seminggu dah. Sebulan. Nah, tak, bagi contoh dia ngecak. Dia kerja, dia bukan kerja dia, dia cak rumah dia. Dia ngecak-ngecak ngecak rumah dia. Memanglah kalau kita cak ni memang kena kena di tubuh kita ni. Dan cak bila kena tubuh kita dia tak masuk air dalam kulit. Tak usah ambil semayam. Jadi lepas pada dia ngecak dia cek habis. Okey alhamdulillah beres. Boleh semayam. <tuh> Duduk seminggu lepas roda seminggu lepas roda tu. Dak dia pun Rabu-rabu apa rabu, rabu, tak eh kuping Ah, sini tak kena. Air semaya ada cap sini Cap bila ni? Semayang lepas Jadi tujuh hari tu anda kau dia kena qada belaka ataupun tidak? Ha, ah, kalau kena kau orang hok jawab ni eh, sebenarnya ada pendapat lain yang mengatakan ah pendapat lain selalu lah kena kita ke? Kalau kena kau orang tak boleh kena qada. Ah, ha deh. Jadi tuan-tuan kena tengok orang panggil ha? Eh, atas situasi oranglah. lah Maka apabila disebut dalam kitab fiqh lah. Disebut di dalam kitab fiqh dan uh, oleh uh, apa nama ni uh, riwayat Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ada satu pandangan yang mengatakan kalau masih lagi dia dalam waktu semayat, ia kena qadha. Ada nama setuju dengan pendapat ni lah. Nah, bila dia ngecak macam tu hamba kata tadi ngecak-cak habis <coughs> bila ha cek cak apa semua beres semaya ambil semaya semaya tengok-tengok ada bulat sini tengok je pukul tiga setengah zuhur okey kena sapu dan kena semaya semula tapi apabila telah berlalu waktu bila telah berlalu waktu supaya kita kata seminggu lepas pada tu sebulan baru tengok rasa ada tak ayah bodoh dah tak ayah, dah. Nah, Islam ni dia memudah, tapi kita tidak tidak memudah mudah. Dan ini juga ada riwayat yang menyokong hal sedemikian bila Nabi tengok sahabat ni semaya tidak sah, tidak menyempurna karukun. Tidak menyempurna karukun, dia tidak tahu maknina. Tengok sahabat semaya tak ada tahu maknina. Supong so, ayat patu apa ni makan ni. Tak patut berah makan. Tak ada tamak ni noh. Ha? Sami Allah. Tak ada tamak ni noh. Maka Nabi panggil dia. Nabi kata Musmayah semula. Fa innaka lam tusalli. Mu tak semaya tadi. Sebabnya semaya dia tidak sah. Dia pun pergi semaya semula. Lagu tu juga semaya. Dan Nabi kata Aid. Tak. Ulai semula semaya. Fa innaka lam tusalli. Sungguhnya mu tak semaya dia berulang sampai tiga kali barulah nabi kata semaya tadi tidak sempurna rukun dalam bahasa kita hari inilah nah tidak sempurna rukun nabi pun dia sebab bila kita mendatangi salat idza itu musallah fa alaikum bisakinah bila kita mendatangi salat kita kena dalam keadaan yang sakinah dalam keadaan yang tertib dalam keadaan yang sopan dalam keadaan yang ah uh, aku panggil uh, jangan belaurak ah uh, tu dah sakinah maknanya dia kat dia tenang uh, mutmainnah jadi tahulah dia bos eh, bila dia semaya tadi kerana tidak tenang ataupun tak ada sakinah uh, tak ada ketenangan no. jadi ulama telah ambil cerita ataupun riwayat tadi untuk mengeluarkan hukum yang kita sebut tak perlu qada tadi kenapa kerana sahabat yang semaya gitu tadi hari tu sahaja kau dia semaya gitu ataupun kemarin dulu dua hari lepas tiga hari lepas dia semaya gitu juga jawapan dia dia semaya gitu juga siapa lah hari tu nak mana kemarin pun dia semaya tak ada tamak nina kemarin dulu pun tak ada tamak nina kemarin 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 dulu pun dia tak ada tamak tamak ninah. dan menariknya nabi tak suruh dia qada semaya hok 2 3 4 hari lepas dia tak ada tamak nina tu Ha, kalau kena kata belakang, maka jawapan dia susah lah. Jadi ulama pun ambil. Jadi sahabat pun Nabi tak suruh kata kerana atas uh, dia punya tak ada ilmu dia dan kita pun dalam hal yang seperti itu tadi tak perlu kata lah. Tak, kerana kita sudah cek molek dah. Tapi tak ada. Tiba-tiba duduk seminggu lepas tu ada tak perlu kata. Eh? Hmm. Baik. <tuh> Dan darah dia sebut <coughs> adalah benda yang eh, najis. Ha? Bila ada darah di tubuh kita, kita kena ha, sapu dulu lah untuk kita semaya. Apabila darah ni dia capur dengan air. Darah capur dengan air. Air kolah sejik. Dia luka masuk selombar kalau ke mana Tak. Dia ambil air semaya, dia ciluk oleh kolah masjid. Jadi adakah kolah masjid tu... Jadi air mutanajis ataupun lagu mana? <laughs> no. Hai, ini semua ni beca belakang. No. Dan dalam ilmu faqah dia ada satu istilah dia panggil istihlak. Istihlak. Istihlak ni apabila sesuatu bahan dicampur di dalam bahan yang lain dan bahan yang lain itu banyak bersifat banyak. Kalau mazhab Syafi'i dia buat kullatain dua qalah itu sebagai bah, banyak maka al istihlak diguna pakai istihlak maksudnya dimusnahkan tak maknanya bahaya yang banyak tadi telah memusnahkan bahaya yang sikit tadi walaupun benda yang sikit itu sebagai najis maka air itu boleh digunakan selagi mana tidak berubah tiga rasa bau dengan warna lah tak, rasa bau dengan warna Ha, jadi kalau ambil air secawai atau atau darah. Tak, darah dia ada oh, secawai ke, bubuh dalam lauk Hmm, bubuh dalam lauk maka tidak terjejas apa-apa laut. Bukanlah jadi tak boleh pakai tidak. Kenapa? Kerana lauk tu banyak dia telah memusnahkan benda yang sikit najis tadi. Ha supalah dengan air kolah pun. Eh? Tapi kalau banyak sangat darah putus tangan contoh putus tangan habis air semaya saja. Tak habis darah. Siapa menyebabkan air itu jadi lain warna dia maka waktu itu air telah telah menjadi najis walaupun kullatain dua dua kala dan nanah. kerana ia darah yang berubah dan muntah yang keluar daripada perut yang besar kerana ia daripada makanan yang berubah dan antara najis yang lain adalah na, nanuh. Ha, nanuh itu juga di kategori sebagai na, najis. Ha, ada? Orang ada bisu bagi contoh. Nak ada bisu, dia semaya, tiba-tiba bisu dia tu netup. Oh. Hmm. Tubik nanuh habis. Ha, banyak. Dalam kuantiti yang banyak, maka dia kena berhenti semaya, bersihkan, tukar pakaian baru dan semaya semula. Ha, ada? Nanuh dikatakan sebagai na, Najis. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan di -puan, -puan Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh bincangkan pada malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat bagi dunia dan akhirat kita. Aku luhawlihazza astaghfirullah ala adzimaleiwa kum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحان <applause> <applause> <صحب> الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا هو سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله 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 <applause> أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر La-